bila Abang Zizan cakap, okey jadi watak isteri Aida Syam. Aku tak reti doh buat watak isteri. Ah, macam tu. Kat situ pun dah macam, Sebab seumur hidup I join acting, orang tak pernah percaya I untuk bawa watak lebih pada 20 tahun. Dapat tahu kemudian dalam masa 15 minit je. To me tak cukup lah. Dan nak kena ada 3 emosi, nak kena create cerita. Walaupun dialog spontan pun tapi still, susah eh. Susah. Walaupun dalam show tu untuk 2 minit je, tapi bagi uni still tak cukup lah 15 minit tu. At least kalau bagi 2 jam pun dah kira itu paling sikit lah 2 jam tu untuk training. Lina lagi lah, Lina rasa macam nak give up sebab at first last minute, berapa minit, 15 minit kena prepare. Far bila first dapat task tu, Far takut even though Far theater performer. Tapi Far takut sebab dalam masa 15 minit tu nak kena buat cerita apa-apa semua. And mula-mula Far baru tengah fikir idea, diorang macam Far get ready. Far dah macam, what? Aku first, aku dah lah takut ni. Journey I dari dari team pilih team tu sampai ke situ, team ketua I adalah Azizan lah. So maybe I lagi selesa dengan Azizan lah. Chemistry. Jujur I dengan Lokman macam of course kat macam. So you have to ada chemistry and you kena plan betul. Macam I sangat pentingkan macam kepadatan dalam cerita tu lah. That's why kalau I dengan Azizan, kita orang macam discuss okay kat mana. Oh ya, Azizan dengan Lokman? Bukan, I dengan Azizan. And then dialog I, setiap dialog yang kita orang bagi, I bagi kat dia, setiap tu ada pergerakan. So dia boleh tahu cue dekat mana, cue dekat mana. So lagi best lah kat situ. I orang last berlakon time tu. Lepas tu I macam random je. Time tu semua orang macam pilih Lokman kan. So macam Azizan dulu dengan I lah. Kita test lah. Cuma I antara orang yang I rasa lambat lah juga. I dapat idea macam mana nak buat. Sebab semua orang macam dia budak teater kan. Macam dia kata macam, oh aku dah biasa berlakon macam ni lah. I rasa macam tu lah. I rasa diorang budak-budak teater macam, oh dalam otak diorang mesti dah ada macam skrip apa benda semua kan. Tapi macam I macam, I biasa buat parody je. Lepas tu macam, oh okay, nak kena berlakon dengan suami isteri pula. Lepas tu macam, buat je lah. Macam tu lah. And masa tu pun, actually I ada personal problems. Tapi I hide through my smile. I macam tak apa, I simpan je time tu. Lepas tu I practice elok-elok dengan Lukman, dengan my sister also, Lina. Lepas tu I just buat je. Buat je. I jenis macam tu, I kaki langgar. Walaupun muka I tak nampak macam kaki langgar, tapi I kaki langgar. I dengan Lukman lah. Dengan siapa lagi. So I macam, takpelah, I buat juga. I try my best masa tu sebab I fikir Azizan dia tak kaku, dia pandai berlakon. And Lukman dia macam, jujurnya harap Lukman tak ada kat sini. Sorry eh. I jujur lah sebab I rasa macam I tak pandai berlakon, so I need someone yang boleh tolong lah, bagi support lah. So walaupun I dapat Lukman tapi okey lah I sendiri. Fah pilih Lukman sebab Fah ingat kena pilih ketua kumpulan kita orang. So Fah pilih Lukman. So Fah cerita jalan cerita semua and Fah berlakon dengan dia. Okey lah, cuma Lukman tu dia macam dia macam tak bagi tapi muka dia dia reaksi dia bila nak respon kat Fah tu quite lambat. Tapi nasib baik Fah tak pandang muka dia, so Fah dapat catch up lah. Tengok muka dia. Aku tengok gelap. Dialog dia balik-balik kerja projek sebesar kan. Terlampau compactkan benda tu sampai I terlupa untuk nak letak emotion I kat situ tau. Tapi jalan cerita dia nampak kemas. Sebab mungkin kita kesutukan masa dan kita pun nak bincang dengan kita punya diri. Dia pun macam, alamak, boleh ke dia pun bekerjasama kita untuk gunakan space. So I pun kadang macam terlupa nak gerak jauh ke. Betul-betul. Dia macam menggabut. Masa perbincangan tu pun Zee tak ada cakap pasal space yang kita orang pakai atau pakai. So that's why kita orang tak focus on that. Zee punya timing. So nak masukkan emosi sedih. Sedih
macam gembira nak masukkan marah tu. Lepas masa tu macam Zizan ada tegur lah pasal ni. Sebab Zee punya timing masukkan emosi tu macam agak drag. Jadi jangan lupa, jangan lupa saksikan Next Master. Sebab banyak lagi episod yang kita orang belum post. Dan setiap episod tu ada soalan. Tiga soalan. And don't forget to share, comment. And kita orang ada giveaway. Come on, watch it, it's fun. It's cool. Yeah, I guess. Bye-bye.